Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma 'anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Surahallahul Azim. Teruskan majlis ilmu kita dengan baca potong hadis dengan tajuk Fadhilat Sedekah, tajuk Celaan Bakhil, hadis yang keempat. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seorang yang pemurah hampir dengan Allah Subhanahu wa taala, hampir dengan syurga dan hampir juga dengan orang ramai. Sebaliknya jauh dari neraka. Manakala seseorang yang bakhil jauh dari Allah Subhanahu wa taala, jauh dari syurga dan jauh juga daripada orang ramai, sebaliknya dekat dengan neraka. Sesungguhnya orang yang jahil tetapi pemurah lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala daripada seorang abid tetapi bakhil. Hadis Mishkat Tirmizi. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seorang yang pemurah hampir dengan Allah Subhanahu wa taala, hampir dengan syurga dan hampir juga dengan orang ramai, sebaliknya jauh dari neraka. Manakala seorang yang bakhil jauh daripada Allah Subhanahu wa taala, jauh dari syurga dan jauh juga daripada orang ramai, sebaliknya dekat dengan neraka. Sesungguhnya orang yang jahil tetapi pemurah lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala daripada seorang abid tetapi bakhil. Hadis Mishkat Tirmizi. Keterangan, yakni seseorang yang sedikit sahaja bersolat sunat namun dia seorang yang pemurah, maka dia lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala daripada seseorang yang banyak beribadat, bersolat sunat panjang-panjang namun dia bakhil. Maksud daripada abid ialah orang yang kuat beribadat sunat. Amalan fardu mesti dilakukan oleh semua orang, sama ada pemurah ataupun tidak. Hadrat Imam Ghazali rahmatullah alaih telah menukilkan bahawa pada suatu ketika Nabi Yahya bin Zakaria telah bertanya kepada syaitan, siapakah yang paling kamu cintai dan siapakah yang paling kamu benci? Syaitan menjawab, saya paling cintakan mukmin yang bakhil dan paling benci seorang fasik yang pemurah. Nabi Yahya bertanya, apakah sebabnya? Dia berkata, aku tidak perlu risaukan si bakhil itu, yakni kebakhilannya itu sudah cukup untuk memasukkannya ke dalam neraka. Namun, aku sentiasa risau dan selalu memikirkan hal seorang fasik yang pemurah. Jangan-jangan kerana kemurahannya itu, Allah SWT akan mengampunkannya. Yakni jika Allah SWT telah reda kepadanya pada bila-bila masa atas sebab sifat dermawannya itu, maka segala dosanya akan lenyap tenggelam dalam lautan kemurahan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala pasti akan mengampunkan semua dosanya. Jadi semua usaha aku sepanjang hayat untuk menggodanya, melakukan dosa akan sia-sia sahaja. Dinyatakan dalam sebuah hadis bahawa seseorang yang pemurah dia bermurah hati kerana sangkaan baiknya terhadap Allah Subhanahu wa taala, sementara seseorang yang bakhil pula dia menjadi bakhil kerana sangkaan yang buruknya terhadap Allah Subhanahu wa taala. Maksud daripada bersangka baik ialah dia memahami dan meyakini bahawa zat yang telah memberi pada kali ini pasti dia juga mampu memberi pada masa akan datang. Orang yang sedemikian pastilah seorang yang hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Manakala maksud daripada sangka buruk pula ialah bahawa orang itu memahami dan meyakini bahawa jika barang ini diberikan habis, Dari mana akan datang yang lain? Ternyata bahawa orang sedemikian jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana dia meyakini bahawa khazanah Allah Subhanahu Wa Taala terhad. Sedangkan asbab-asbab hasil dan pendapatan telah diwujudkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan keberhasilan hasil dan pendapatan daripada asbab-asbab itu berada dalam genggaman kudratnya. Jika dia tidak ingin, pekedai hanya akan duduk riba tangan, yakni tiada pelanggan yang datang membeli, dan petani akan menabur benih namun hasilnya kosong. Apabila semuanya hanya anugerah dan kurniaannya semata-mata, maka apakah maksud daripada persoalan? Habis, dari mana akan datang yang lain? Walau bagaimanapun, setelah menerima kenyataan itu, kita tidak meyakininya dengan hati bahawa semua ini hanyalah kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tidak terlibat sedikit pun dalam apa-apa yang berlaku. Para sahabat radhiyallahu an meyakini dengan hati mereka bahawa semua ini hanyalah kurniaannya. Zat yang memberi pada hari ini, pasti dia juga mampu untuk memberi esok. Lantaran itulah, mereka sedikit pun tidak teragak-agak dalam menginfakkan semua harta mereka. Alhamdulillah tuan-tuan, apa yang kita dengar sepotong hadis dengan tajuk Fadhilat Sedekah, mudah-mudahan tiba bagi kita, kita dapat amal, dan kita sampaikan kepada sahabat-sahabat kita dan keluarga kita yang ada majlis ini, insyaAllah. Sudahi majlis dengan tasbih kafarah dan surah Al-A'z. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah yuhamdi, subhanakallah yuhamdika, syadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-A'z, innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahu al-azim.